hutang lagi okay. saya akan tanya Nash hutang pertama dan kedua tu boleh bayar dulu tak uh, uh, kalau bayar yang tu uh, kan maka kita akan berilah hutang kali ketiga betul, -betul. betul, betul tak ya nisa pun akan buat yang sama betul -betul. kalau saya minta dengan oh, nisa betul -betul. kan betul. itulah dia yang saya lihat uh, hmm. kecerdikan pentadbiran hmm. uh, PMX sekarang ya hmm. uh, jadi kalau lah berhutang dengan sesatu negara hmm. uh, ataupun sesuatu blok dianggap menjual negara kepada blok itu hmm apakah rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berhutang dengan yahudi hmm. seorang pedagang yahudi ya hmm. uh, itu dikira menjual islam kepada yahudi itu betul dulu kenapa kita tak kata gitu kan hmm. jadi sebab itu perkara-perkara seperti ini Momokkan-momokkan kali sekali lagi saya minta ketepikanlah, tepikanlah ya Tepikan. ke kita pandang pada realiti kita pada hari yes. ini Kita pada <laughs> owner macam saya cakap tadi kita melihat dari mata lebah bukannya mata lalang ya betul sebab saya sokong sebenarnya sebab ya. saya teringat ada satu kisah tu yang di mana seorang sahabat nabi yang menyewa satu apa tu satu perigi tu untuk diberikan kepada umat-umat Islam tu kan ya, untuk ya. digunakan pakai menyewa dengan orang Yahudi itu sendiri yeah. kan. Ya. Yeah. Ha. So, tapi apa tu a uh, pada pandangan ustaz jugalah Ini ada satu soalan saya nak tanyakan. Mm. Uh, saya pun ter macam tertanya-tanya jugalah kan kalau dekat sebelah sana uh, sebelah sana tu selalu macam mendesak mendesak kerajaan untuk uh, pulihkan ekonomi dalam hanya pada satu penggal pemerintahan. Ha. Uh, so pada pandangan Betul. ustaz adakah kemungkinan itu untuk diselesaikan dalam hanya mas, dalam jangka masa lima tahun saja dengan segala hutang-hutang dan sebagainya. Uh, yeah, uh, ya, it's a very logical lah. Uh, ah, logical thinking yeah, lah yeah, kan. Yeah. Uh, <laughs> itu pada pandangan ustaz kan yeah. logik <laughs> ataupun illogical? <laughs> ya. Yeah. <laughs> sebagai sebagai <laughs> seorang yang bukan ahli ekonomi yeah. ya, setelah itu so, saya akan kata tidak logik yeah. Yeah. Hmm. Tidak logik dalam masa lima tahun settle semua masalah hmm. ya. Yeah. Sebab masalah itu mendatang. Uh, masalah itu mendatang mm -hmm. ya dan uh, kita perlu ada prevention, persiapan ya uh, untuk menghadapi masalah demi masalah. Mm -hmm. Kita mungkin uh, uh, menganggap bahawa okey, ekonomi kita boleh naik meningkat sehingga ke mm -hmm. 10% katakan ya untuk tahun mm -hmm. hadapan, tahun 2026 20, katakan mm -hmm. ya. Tapi kita tak tahu apakah kejadian-kejadian mm -hmm. kemungkinan akan dalam bina negara. Mm -hmm. Okay, Saya okay. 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 so, okay. setuju kita mm -hmm. kita tak boleh Uh, buat sistem dua parti di Malaysia ni ya, ini, ya? Betul. saya setuju. Ah uh, kita terbukalah ya berapa hmm. banyak parti nak bertanding hmm. sekalipun. Betul. Tapi setelah itu menjadi pilihan rakyat dan diterima untuk lima hmm. tahun akan datang hmm. cukup hmm. kita akan bekerjasama. Hmm. Kita kita mesti uh, memberikan idea-idea idea hmm. lebih baik pembangkang yang memberikan idea uh, daripada pembangkang yang hanya tahu kutuk hmm. ya yeah. tapi tak tahu memberikan Uh, alternatifnya Alternatif ya. Uh, ini ini sebenarnya. Cuba kita fikir bersama lah ya? ya. Saya iyalah sebab uh, apa ni uh, sebagai sebahagian daripada apa ni penjawat awam lah ya. Hmm. Walaupun uh, saya bekerja di IKIM dulu tu bukannya uh, jabatan kerajaan penuh ya. Uh, dan kemudian uh, di di berbagai-bagai tempat lagi kita diajar satu perkara yang sejak dulu yang saya ingat dalam minda saya ya. Uh, iaitu apabila kamu kritik kamu kena beri solusi. Hmm. Ah, cadangan solusinya. Tapi Cadang. Cadang. sekarang ni saya nampak kritikan-kritikan itu tak ada cadangan solusi. Hmm. Tak ada. Hmm. Tak. Jadi apakah ini beza antara seorang Uh, uh, apa pekerja hmm. ya yeah, uh, hmm. yang sentiasa dimomokkan nak kritik boleh tapi berikan resolusi sol ha. hmm. ataupun solusi cadangan solusinya ah hmm. uh, baru kritik jadi kita pun nak kritik tu bukan main lagi buat research hmm. lah hmm. uh, bila nak mesyuarat esok ni hmm. kita dah nampak dah kertas-kertas uh, cadangan yang nak dibentangkan esok hmm. uh, tengok eh tak betul ni kalau tak betul apakah solusinya hmm. tapi sekarang rupanya politik ni bercakap jelah suka kan ya, betul. Uh, tak perlu fikir pasal cadangan solusilah hmm. kan okey kan, kawasan sendiri pun tak perform <laughs> juga ah tak <ke>? kan? <laughs> Okey kita kembali kepada berbalik, isu kita kepada yeah. kita. Tadi tadi Nisa kan kenapa apa tu uh, uh. kita macam dah lari topik. Okey. Okay. Sebenarnya dia tak lari topik tau. Kenapa uh. saya minta ustaz untuk menjelaskan uh, isu ekonomi ni? Adakah kita boleh apa tu boleh selesaikan dalam masa uh, okay. satu penggal itu? Yeah. Dia berbalik kepada uh, jemputan di Trump ini sendiri. Hmm. Okay. Adakah ini salah satu usaha yang sebenarnya Uh, yang telah dijalankan oleh uh, yang amat yang berhormat Perdana Menteri kita adalah salah satu usaha untuk memulihkan ekonomi Betul. itu sendiri. Ya, sudah pasti. Ha. Itu bukan saja untuk Malaysia, hmm. bahkan untuk semua anggota ASEAN hmm. Ya, hmm. dan memberi kesan kepada keseluruhan uh, rantau Asia Tenggara ini. Itu Betul. sudah pasti. Hmm. Um, kita tanam durian dan hmm. paling kurang pun katanya lah saya tak jumpa lagi setakat ni <laughs> Tiga tahun akan mula berbuah. Buah. Betul. Ha, kan? Maksudnya uh, untuk lima tahun pertama ini, hmm. PMX kita berusaha memberikan uh, apa ni foundation ataupun asas yang kukuh untuk lonjakan ekonomi yang akan datang. Hmm. Uh, ini yang kita nampak ya. Hmm. Jadi samalah juga kalau kita tanam durian tadi, tiga tahun ini kita buat apa? Adakah kita tanam tinggal? Hmm. Tak. Kita akan cek tengok uh, pengairan yang uh, MOU, uh, MOU telah pun ditandatangani hmm. untuk penghantaran. Uh, apa ni kelapa sawit ya minyak sawit Malaysia uh, sebanyak uh, berapa tan metrik contohnya kan okay. uh, berapa tan metrik uh, dan mesti dia akan mesti okay. <laughs> dia akan tertulis dalam masa berapa tahun mm hmm ha uh, ya yeah? dan tidak mustahil juga sebenarnya negara A yang dilawati oleh uh, Yang Amat Berhormat PMX kita itu okay. sebenarnya telah ada MOU dengan pentadbiran lalu okay. sudah pasti ya kan sebab itulah PMX pergi mm -hmm dan cuba untuk melanjutkan hmm. uh, apa ni perjanjian hmm. atau MOU untuk masa akan datang. Hmm. Lepas itu satu lagi yang kita boleh agak dalam perjanjian-perjanjian itu hmm. sudah pasti apakah butiran-butiran yang tidak menguntungkan kita okay. dan tidak menguntungkan kedua-dua pihak. Mm. Maka di situlah berlakunya negosiasi lagi negosiasi ya. Lagi. decision making lagi yang perlu mm. untuk kita buat, buat apa itu butiran perjanjian yang lebih tuntas, yang lebih baik mm. untuk masa akan datang. Maknanya apa yang PMB buat pada hari ini kita kena fikir 10 tahun ke depan. Ha ah, bukannya ah balik buat kata pelaburan hmm. sekian bilion, mananya mana mana? Ha yeah. ah, kata kan? Betul, betul. Dia tak akan jadi gitu sebenarnya, yes. ya. Jadi samalah juga dengan kedatangan Trump ni tadi hmm. sudah pasti bukan untuk Malaysia sahaja, hmm. untuk keseluruhan, keseluruhan. ASEAN hmm. dan kalaulah keseluruhan ASEAN termasuk negara-negara yang belum jadi anggota ASEAN di rantau nusantara ni nusantara ini, hmm. Asia Tenggara ini. ya. Hmm. Dan perjanjian perjanjian itu tadi hmm sudah pasti kita juga tidak boleh lupakan berkenaan dengan tarif AS yang pada saya menggila-gilalah bawa ni tapi PMX dengan dengan apa dengan semangatnya tidak mahu kita bercakap secara bersendirian mari kita bercakap secara blok. ini suara ASEAN bukan suara hanya negara tertentu sahaja ya ini semangat yang saya kira selalu ada dalam PMEX iaitu bila dia selalu ulang hmm. kita bincang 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 kan betul, betul. jadi dengan perbincangan-perbincangan ini hmm. barulah akan apa ni menentukan hmm. satu tarif yang lebih baik lebih hmm. adil di antara hmm. ASEAN dan juga hmm. Amerika ya hmm. ini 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 beberapa cetusan yang saya kira untuk kita berfikir, Betul. bukannya untuk saya mengulas hmm. nanti bila Trump balik ini, ke mata wang Malaysia akan sekian sekian. Nah. Tidak, saya tak itu bukan bidang saya. Nah. Ya. Bidang saya adalah bidang untuk kita sama-sama mencetuskan satu pemikiran sihat hmm. bahawa Betul. kedatangan ini tidak sama sekali datang untuk bersosial, tapi datang dengan satu tanggungjawab, ya, dengan matlamat yang lebih besar Betul. dan. Uh, juga, ya, yeah, uh, uh -huh. untuk kita menekan secara terbuka dan berdepan. Uh -huh. Ah, ini yang saya. Menjemput Trump uh, ke dalam apa tu? Uh, ke Malaysia ini dan uh, dan Malaysia ini akan membawa sekali uh, AI itu ke dalam negara kita. Betul betul. Ah, uh -huh. keterlibatan <laughs> di dalam urusan uh, diplomatik itu akan melibatkan negara AI sendiri seperti yang telah berlaku di Indonesia. Adakah? Uh, itu akan berlaku, berlaku ataupun tidak Aha. kita kita seperti mana yang apa Nash dan juga Lisat hmm. sebut hmm. tadi tu lakukan research kalau dalam uh, al-Quran disebut wa in ja'akum fasiqum bina fa tabayyanu ya yeah? hendaklah nak, kita tabayun. hendaklah kita siasat hmm. sekarang ini nak siasat benda ni nak buat research benda ni saya kira dah cukup mudah, mudah uh, tak betul. perlu betul. lagi sekadar melontarkan uh, idea-ideanya uh, apa ni contohnya Sekiranya Trump datang ini kan maka adakah ai akan termasuk sama dalam malaysia dan sebagainya kan pertanyaan itu pada saya kalau tahun 70-an itu okey okeylah betul tapi sekarang tahun 2025 ai ada chatbot ada chat gpt ada gemini ada semua ada paling paling lah, ya paling lah. google maaf saya tidak maksud saya paling mudah untuk paling mudah, uh, kita ya kita minta kita maaf kita. saya tidak <laughs> sebab tu saya pun ada uh, untuk cepatnya hmm. uh, paling paling tidak pun kalau orang tanya saya betul ke Ustaz ni gambar ni gambar bila ni hmm. saya google je dan kat situ dah dapat keputusan dah hmm. uh, bukan saya mengkomerskan google eh hmm. tarik, balik, hmm. tarik balik tarik balik hmm. situ hmm. Uh, maknanya paling paling kamu tak nak buat siasatan pun tanyalah pak cik G ya ah, Google pak cik kan nama <laughs> <cik. laughs> tu dia dia akan bagi jawapan. Ah, link ada setengah orang tu bila kita cakap sesuatu dia kata ada link tak ada link tak ada mm, ta? betul ya Allah kamu petik je apa yang mm, menjadi tajuk yeah. tadi Google akan bagi link betul, kan betul. Ah, paling tidak jadi kalaulah kita masih lagi berandaian beranggapan nanti ayah akan masuk sama bila betul. Trump datang dan sebagainya mm. pertama sekali ada tercatat tak benda tu Ha, yang kedua, ada tak kemungkinan gaya yang nak dibawa tadi, perbincangan-perbincangan, isu-isu -perbincangan, yang nak dibawa tadi itu, hmm. adakah juga termasuk dalam sangkaan tadi? Hmm. Ya. Ha, yang ketiga, ya, paling tidak, ah, seperti saya kata tadi, lah, tanyalah Google, hmm. tanyalah Cik GPT dan hmm. sebagainya. Semua akan ada jawapan cepat yang Betul. kita boleh lakukan uh, research secara hmm. mudah. Ya. Jadi ya, tak perlu lagi nak melontar-lontar. Sebenarnya, mereka pun tahu apa yang saya cakap ni. Tapi Betul. sekadar nak melontar tadi itu, untuk Yalah, dia dia suka bila orang kecoh-kecoh ni. Betul, ha, betul. Kan? Ha, tu dia. Ha, dia hanya sekadar untuk mendapatkan popularism ha, mata, -mata sahaja. Betul. Sama lah kita buat contoh Sari Duan. Saya ingat dalam seminggu ni akan akan lenyap lah isu ni. Betul. Isu Budi 95. Kan? Betul. Oh, kalau baca komen dia orang tu, kan? Yeah saya boleh bayang saya cuba letak kepada diri saya ni kepada orang yang tak kenal Google, tak kenal ChatGPT, tak kenal apa-apa. Ya, saya boleh bayang. Ya Allah, susahnya kita nak beli petrol Ron 95 selepas pada 30 September nanti. Ya Allah, mahalnya dah habar. Walhal apa ni uh, uh, kita panggil apa? Mekanismanya, Mekanismanya mudah. cukup mudah ya dan tak habis 300 liter tu kalau kita Betul. orang awam biasa ni sebenarnya. Betul. Ha. Saya tak tahu pula ustaz kalau ada orang kata 300 liter ni luar ha. travel daripada Johor ke Perlis. Ah saya tak tahulah lah, <laughs> lah tiap-tiap hari kan. Tu 300 km tu. Okey Ustaz Okey sebagai soalan yang terakhir ustaz. Yeah. Uh, saya nak sebelum sebelum uh, soalan oh, sebelum, uh, terakhir. Ha. Uh, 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 ada ya. ada ada soalan di ada ada. Semi ada, ada di semi final. Ya. Oh, okay, kita ada okay. satu soalan dan juga satu uh, apa tu uh, satu pengumuman uh, okey okay. so kita soalan dululah uh, ada yeah. uh, soalan daripada TikTok ni uh, nama dia saya tak tahu oh, tak ada bagi nama kat sini ha anonymous okey alright so soalan uh, dia ada uh, bertanya adakah adakah ini peluang Malaysia untuk menonjol di mata dunia atau mm -hmm. satu kesilapan besar betul hmm. <laughs> Saya, saya tricky juga. Jawab ni, <laughs> jawab ni. Kedatangan Trump ni satu kesalahan besar. Okey, mai kita buat satu satu gaya research mudah lagi sekali ya. Okey. Silap tang mana? Kat mana silapnya? Adakah dengan pijaknya apa ni kaki Trump ke KLIA nanti, maka akan berlaku gegaran gempa bumi ke apa contohnya? Ah, oh, nyesal aku jemput kamu. kan? Adakah itu? Contohlah ini ini, ini cakap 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 apa pasal lah kan? Tak ada kan? Tak ada. Adakah nanti rakan-rakan Malaysia akan menarik diri apabila Trump turun Malaysia? Tak ada kan? Tak ada. Jadi pada saya, kalau dia nak tanya menonjolkan diri di mata dunia, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah Salah. membuat satu tindakan yang tak masuk akal. Hmm. Uh, tapi itulah wahyu ya. Hmm. Uh, wahyu. Uh, tapi Rasulullah buat juga ya hmm. iaitu mencabar uh, uh, apa ni tentera-tentera Rom melalui kerajaan uh, Muqtah, kerajaan Syurahbil pada masa itu hmm. walaupun Syurahbil ada 100000 tentera tapi okay. Rasulullah SAW alaihi wasallam menghantar uh, 3000 tentera sahaja hmm. ya. Uh, berlakulah perang Muqtah dan dalam perang Muqtah itu daripada 3000 tentera muslimin yang hanya terkorban syahid 12 orang hmm. ya lawan 100000 dan dalam masa yang sama Hercules juga hmm. menghantar lagi 100000 tentera jadi 200000 lawan hmm. 3000 tapi tak boleh nak mengalahkan tentera yang 3000 ini hmm. itu merupakan satu promosi secara tidak langsung negara Madinah ke mata dunia jadi sebab itu apabila sebuah negara kecil seperti Malaysia yang berkepimpinan teguh begini berani menyuarakan tentang Palestin dan juga tentang hak mereka kepada Presiden apa ni Amerika yang merupakan kuasa besar yang yang apa antara tiga masa ini kita nampak ya maka itu juga sebenarnya menunjukkan kepada mata dunia bahawa sikap Malaysia ni patut diterima ditiru ya bersama dan Malaysia pula dari satu segi Uh, bukan sahaja satu negara yang bercakap tentang dirinya Betul. Tapi bercakap juga tentang uh, Rantaunya iaitu ASEAN Dan tidak cukup dengan rantau juga tentang hak uh, Kepada yes. uh, kemanusiaan, kemanusiaan global ya? Ini secara tidak langsung Walaupun kita tidak mencari populariti itu sebagai keutamaan hmm. Tapi dia akan datang sebagai satu kelebihan, kelebihan. Ya? Jadi saya tak nampak ini satu kerugian yang amat besar Betul. Uh, Kalau ada cuba bagikan uh, Ini satu lagi hmm. Tadi kita komen kalau kita komen kita kena beri uh, cadangan okay, solusi. Okay. Hmm. Baik. Kalau kita soal, boleh tak kita masukkan satu saya saya minta dengan baik. Boleh tak? Boleh tak <laughs> uh, kita soal dengan beberapa uh, contoh kemungkinan-kemungkinan yang kita dapati? aha kan. Ah. Ah, kerugian besar sebab saya nampak A dari sudut sekian-sekian, B sudut sekian-sekian. Ha yeah, ah, barulah perbincangan kita baru jadi cantik. Cantik kan? Ah yeah, dia kadang-kadang dia bertanya soalan yeah. uh, question mark yang besar ni. Ha. Tetapi tiada uh, kita panggil solution uh. ataupun justifikasi. Justifikasi. <laughs> Okey, uh, untuk kita nak shout out untuk yeah. uh, uh, pada hari ini pada hari Jumaat ni selepas solat uh, Jumaat uh, uh, di Putra Uh, dia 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 suruh saya sampaikan uh, kami sampaikan info iaitu himpunan uh, solidariti uh, sumud uh, lepas uh, Jumaat uh, di uh, embassy US. US so kepada sesiapa yang di luar sana berkelapangan yeah. tak mempunyai mm. kelapangan insyaallah uh, boleh hadir turut serta uh, himpunan solidariti uh, uh, sumud lepas solat Jumaat ini di embassy US yes ya yeah. so, Okay. okay, so basically naik mm. uh, kita pergi ke soalan yang a uh, seterusnya soalan. bukanlah soalan terakhir sebenarnya. Ha. Dia ada soalan oh. seterusnya, warisau. Warisau saja saya tersilap tersasul. Yeah, yeah. Okey, uh. okay. saya okay ada segelintir inti pihak sanalah ustaz mm. kan mm. yang mempertikaikan uh, salah satu perbahasan daripada Datuk Seri uh, Saifuddin, mm. uh, menteri dalam ke, menteri dalam negeri yang memetik satu ayat uh, al-Quran yang berkisahkan perintah Allah mm. uh, terhadap uh, Nabi Musa alaihissalam mm. uh, untuk, <coughs> untuk bertemu dengan pemimpin yang Sangat zalim mm -hmm. uh, dalam sejarah dunia iaitu Fir'aun mm -hmm. Untuk menyampaikan wahyu ataupun dakwah mm. Tapi segeliti masyarakat berpandangan uh, konteks mm. tersebut tidak sesuai mm. Dengan uh, apa yang kerajaan cuba buat mm. Cuba Ustaz uh, jelaskan Pertama sekali uh, kita kembali kepada apa yang kita dah uh, bincangkan Daripada okay. awal tadi ya. uh, Cuba berikan uh, konteks yang tak sesuai itu kenapa mm -hmm. uh, Ya yeah. Jadi nampaknya dekat sini uh, saya sudah uh, buatkan satu surveylah ya okay. yeah. uh, beberapa tokoh yang bercakap tentang perkara ini yang mengatakan tidak sesuai tadi okay. mereka tidak memberikan alternatif uh, tak sesuai tu kenapa mm -hmm. tak ada sebenarnya tapi sekadar mereka uh, melontarkannya jangan panggil sebab teram ini adalah uh, apa ni uh, penyokong kepada ai yang nyata ganas dan uh, telah menjadi, uh, melakukan satu ethnic cleansing genocide mm. dan sebagainya ya yeah. itu saja ya sedangkan perkara-perkara yang sama juga telah dilakukan oleh uh, Firaun ya yes. uh, dan Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan Nabi Musa dan Nabi Harun bersaudara ini untuk pergi bertemu dengan Nabi Musa, dengan Firaun bahkan disebut di situ uh, apa ni faqula qawlan layinan ya makna hendaklah kamu bercakap dengan bahasa yang lemah lembut uh, bahasa yang penuh diplomasi ya jadi saya melihat keseluruhan struktur cerita daripada ayat 42 hingga 46 surah Thaha itu konteksnya memang tepat dengan apa yang kita bicarakan pada hari ini. Hmm. Ya? Kita berhadapan dengan satu kuasa yang sombong yang merasakan bahawa uh, mereka lah uh, sebenarnya kuasa paling besar di dunia ini okay. sehingga kan apa saja mereka buat tidak dapat diadili di peringkat antarabangsa dan sebagainya okay. dan kita berhadapan dengan mereka yang perlu dijentik kesedaran mereka okay. yang sebenarnya okay. mereka ini pun ya negara-negara kuasa besar ini pun okay. tak boleh hidup kalau tak ada negara-negara kecil seperti Malaysia dan sebagainya ya ada okay. keseluruhan dunia ini sebab bukan mereka sahaja yang menjadi uh, negara uh, yang ber, yang berdagang yang membeli okay. uh, tetapi mereka juga memerlukan kita hmm. untuk menggunakan barang-barang mereka hmm. ya. jadi sebab itu perkara-perkara yang qaulal layinan di sini ialah bahasa diplomasi hmm. lah. ya. Pada saya tepat. Memang inilah sebenarnya hmm. cerita yang perlu kita uh, apa ni uh, garapkan dalam hmm. disesuaikan pada hari ini ya. Okay. Uh, Al-Quran datang dengan 6236 ayat itu hmm. tidak akan bertambah dan tidak akan berkurang ya hmm. sampai ke akhirat nanti. Hmm. Tinggal lagi kita yang memetiknya. Untuk memadukannya, Memadankannya ya hmm. pada hari ini, memadankan pada hari ini, apakah konteksnya? Dan konteks hmm. itu memang bahkan Nabi Harun dan Nabi Musa hmm. mengadu kepada Allah Subhanahu Wataala bimbang jika diri mereka dizalimi ketika bertemu ni tadi. Hmm. Maka apa kata Allah Subhanahu Wataala? Aku melindungi kamu berdua. Pergilah, pergi. Dan kita pada hari ini kita buat usaha kita ini hmm. yang kita faham daripada cerita ini salah satu konteksnya dan kita berserah kepada Allah Subhanahu Wa ya. Taala untuk memberikan hasilnya bagaimana ya. Ha, begitulah ha, yang saya nampak di sini uh, uh, apabila kita mengkritik kita berikan uh, solusinya apabila kita uh, apa ni mempersoalkan kita berikan alternatifnya dan sebagainya. Kalau kita mempertikaikan rujukan seseorang terhadap sesuatu apa sumber seperti al-Quran, hadis dan sebagainya itu maknanya proses ijtihad. Jika proses ijtihadnya kira uh, tidak tidak tepat, maka kita berikan uh, sebagai alternatif ijtihad yang kita kira tepat. Itu sepatutnya berlaku. Bukannya hanya serang menyerang menggunakan media sosial sehinggakan apabila golongan agamawan ini serang menyerang ya, uh, menyebabkan masyarakat awam ni kata habis tu kami nak pakai ustaz yang mana satu iyalah ha, betul, <laughs> betul betul Mahlulah juga kita ha, kan betul. ha okay. betul kita pergi ke soalan yang terakhirlah ustaz ya. uh, saya nak minta uh, ustaz memberi nasihatlah kepada rakyat Malaysia dalam menghadapi isu-isu seperti ini dan kita juga di Liga Madani hmm. ingin ada satu request untuk ustaz memimpin bacaan doa dan kutuk nazila sebagai mereka daripada sebarang kecederaan dan juga penganiayaan, seksaan dan sebagainya kita minta Allah lindungi mereka dan kembalikan hmm. mereka dengan selamat hmm. dan saya nampak di situ satu perkara lagi apabila doa ini dimakbulkan dan mereka dikembalikan hmm. maka apa ni satu